Assalamualaikum. Selamat berjumpa kembali lagi di channel The Rizwan. Okay, hari ini saya akan tunjukkan cara untuk kita kemas kini bantuan dasar hidup 2020 bagi pengguna yang telah lulus pada fasa yang pertama. Jadi untuk fasa yang kedua, anda perlu kemas kini sahaja bantuan dasar hidup anda. Jadi anda masuk ke laman web BSH. Jadi untuk kemas kini, anda perlu klik di bahagian My BSH, pendaftaran My BSH. Okey, jadi untuk sini hanya untuk pengguna yang sedia ada sahaja. Okey. Okay, jadi sila masukkan kad pengenalan. Klik di bahagian semak. Okey, setelah itu anda masukkan jawapan keselamatan yang telah anda daftarkan dahulu. Okey, klik teruskan. Okey, soalan yang kedua pula, anda perlu jawab apakah status kahwin anda yang telah didaftarkan. Okey, kemudian klik teruskan. Okey, anda hanya perlu jawab dua soalan saja untuk ke next step. Okey, seterusnya anda, okey, nama anda akan automatik masuk dan anda perlu mengisi kata kunci keselamatan. Setelah anda masukkan kata kunci keselamatan, anda perlu isi soalan keselamatan yang pertama sehingga selesailah. Okey, soalan yang kedua. Soalan yang ketiga. Soalan yang keempat. Soalan yang kelima. Okey, jadi anda perlu jawab 5 soalan. Okey, kalau boleh anda screenshot sebagai peringatan untuk anda. Okey, setelah anda yakin dan pasti dengan pendaftaran anda berserta soalan password keselamatan anda, anda boleh klik bahagian teruskan. Jadi anda masukkan kata laluan dan pengesahan kata laluan. Selepas itu anda klik daftar. Okey, selepas itu anda klik daftar. Okey, kata laluan anda perlu mempunyai 8 aksara, mempunyai huruf besar, huruf kecil dan nombor dan simbol. Selepas anda isikan kata laluan dan pengesahan kata laluan, anda klik bahagian daftar. Okey, sekarang akaun anda telah berjaya didaftar. Sila ke halaman log masuk untuk menu BSH. Okay, untuk log masuk anda perlu klik di bahagian atas log masuk dan masukkan ID pengguna. Kemudian klik semak. Kemudian anda akan diberi kata kunci untuk pengesahan. Kalau betul anda kena klik ya ataupun tidak. Kemudian masukkan kata laluan yang telah anda daftar tadi.
Kemudian ada lock masuk. Okey, jadi anda telah berjaya daftar dan anda di sini anda boleh membuat semakan dan anda boleh kemas kini semula. Okey. Okey, ini adalah bayaran untuk kali pertama. Dan anda juga boleh kemas kini semula data-data yang anda telah berikan seperti account bank dan lain-lain lah, nombor telefon dan sebagainya. Okey, jadi setakat itu saja perkongsian saya. Okey, selepas ini saya akan membuat video untuk permohonan baru untuk kategori bujang. Assalamualaikum.